Hai guys, hari ini kita akan review Plextone 4life True Wireless Gaming Headset. Hari ini ada dapat headphone daripada Plextone, so sekarang kita akan tengok apa yang ada pada headset ni. First, 120ms low latency. Normally kalau latency bawah 150ms, dia boleh digunakan untuk gaming. Yang kedua, HD voice. So kalau korang nak buat untuk call boleh, nak buat untuk chatting masa gaming pun boleh juga, tak ada masalah. Yang ketiga, IPX5 waterproof. So kalau korang masa jogging ke, cycling ke, terkena air hujan, tak ada masalah. Sebab benda ni dia ada waterproof. So sekarang kita akan tengok apa yang ada pada kotak ni. Design dia memang cantik, yang ni I suka. Kat atas ada Plextone lightweight gaming gear. Lepas tu earbuds dia ada corak macam Galaxy lah. Lepas tu kat sini ada 4life True Wireless Gaming Headset, low latency, half in ear fit, Bluetooth 5.0 wireless, custom sound dan made for gaming. Kat bawah ada dua barcode, satu untuk Facebook warranty extension, satu untuk WeChat. Kat atas ada wear half in ear fit, low latency free play games, 4.2 gram lightweight single side. Kat belakang pula ada tulis spek dia. Bluetooth distance dalam 8 meter, charging time 1,5 jam, My Music boleh tahan 8 jam sampai 10 jam. Lepas tu charging dia pakai 5 watt saja. So kalau korang nak charge pakai laptop, pakai PC pun boleh juga, tak ada masalah. Satu kali charge penuh, dia boleh charge earphone tu lebih kurang 5 sampai 6 kali. So sekarang kita akan unbox dan tengok apa yang you akan dapat masa beli earphone ni. Okay? Dua earbuds, charging case, warranty card dan user manual, silicone ear wings dan micro USB cable. Tu je. Ok, ini earbuds dia. Kat sini ada button dan ada mic. Ok. Kat belakang pula ada tempat untuk charging. Ini charging case dia. Kat atas ada tulisan 4life. Ok, depan, kiri, kanan, bawah tak ada benda. Belakang pula ada micro USB port. Ini untuk charging dia. Ok. So kalau nak charge, kita kena masukkan earbuds dia dekat sini. Kalau macam ni dia tengah charge, cover dia ada magnet, jadi dia tak senang jatuh. Kat belakang pula ada battery bar dia, lebih kurang sama dengan power bank je. Kat earphone ni dia ada corak nampak macam Galaxy. Lepas tu 4life ni dia ada 3 color, merah, hijau dan biru. Lepas tu kalau kita sumbat dekat telinga, earbuds ni memang fit, takkan jatuh. Tapi kalau korang rasa pakai dia macam longgar, korang boleh masukkan ear wings dia, jadi dia akan lebih fit dekat telinga. So kalau korang nak pakai benda ni untuk telefon, jogging, cycling atau dengar lagu pisang goreng sambil rock pun tak ada masalah juga. So macam mana nak sambung Bluetooth ni? Cara sambung Bluetooth ni senang je. Keluarkan earbuds ni, lepas tu korang akan nampak lampu dia tengah lip-lap. Lepas tu pergi kat setting, buka Bluetooth, lepas tu korang akan nampak nama BT. Sambung je kat BT ni, lepas tu korang dah boleh start pakai dah. Kalau ada orang call, korang nak angkat telefon, korang cuma tekan button dia satu kali je dah boleh angkat telefon. Kalau masa dengar lagu, tekan earbuds kiri 2 kali, dia akan lompat ke previous song. Kalau tekan earbuds kanan 2 kali, dia akan main lagu next song. Kalau nak slowkan volume dia, tekan earbuds kiri 3 kali. Kalau nak kuatkan volume dia, tekan earbuds kanan 3 kali. Kalau nak on atau matikan earbuds ni, tekan lama-lama je button tu, dia akan offkan earphone ni. Sama je macam handphone. Kalau dari segi kualiti, I rasa agak nice, no complain. Dengar lagu ok, tengok YouTube pun ok, tak ada masalah. Cuma masa main game je dia ada delay sikit, tapi still kira ok lagi. So overall, headset ni I rasa ok, not bad. Sebab design dia cantik, sound dia ok dan harga dia pun berpatutan. Lepas tu sekarang Plextone ada buat offer. Kalau korang nak beli earbuds ni, korang boleh check link dekat description kat bawah. Kat sana ada masukkan voucher code discount 10%. So itu saja untuk video hari ni. Kalau suka video ni, tolong like, share, komen dan subscribe ya. Bye bye and see you in the next video.